Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini dalam Portland Channel, saya buat video tentang saya terangkan kawasan kebun durian. Bukan kebun lah sebenarnya, ada 2-3 pokok je ni. Buah yang jatuh ni, sebenarnya monyet dan juga beruk dah jatuhkan. Sebab apa? Sebab kawasan ni, kawasan sekitar ni, dekat tepi paya, kalau nampak kerbau-kerbau banyak kat belakang tu, dia semak. Bila semak, banyak kawanan beruk dan juga kera yang datang ambil buah yang belum masak lagi. Jadi hari ini saya nak tebas-tebas, bakar-bakar sikit supaya nanti bila buah dah mula luruh, senang kita nak kutip, tak payah nak cari-cari lagi. Okay, stay tune bersama dengan saya Lansiro dalam Portland Channel. Okay, kalau anda semua dapat lihat, ini di antara buah-buah durian saya yang atas pokok lah, yang mana saya perlu jaga supaya tak nanti kawanan beruk dan juga kera datang jatuhkan. Sebab kat kawasan sini, tepi paya ni, sebelah dia adalah kawasan hutan. Walaupun sebelah ni juga ada dusun durian milik sepupu saya, tetapi di sebelah sana adalah hutan. Jadi kawanan beruk dan juga kera suka datang ke sini untuk cari makan. Okey, korang semua boleh tengok. Ini semua buah yang masih belum betul-betul masak, tetapi dah dijatuhkan oleh monyet dan juga kera. Itulah sebabnya saya terpaksa tebas dan juga terangkan kawasan sekitar pokok durian saya di tepi paya ini. Okey, Alhamdulillah. Untuk hari ini kita dah tebas dan terangkan kawasan-kawasan pokok durian. Tengoklah ni, buah yang tak masak lagi, monyet dengan kera dah jatuhkan. Jadi saya terpaksa jagalah. Okey. Kawasan pun dah Alhamdulillah dah terang. Lepas ni bolehlah kita tengok durian yang dah luruh masa musim dia nanti. Okey, jadi sekian saja daripada saya Lansiro untuk Portland Channel. Jangan lupa untuk subscribe, like, share dan juga komen Portland Channel. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum.